Okay, tak payah lah. Okay. Guys, uh, so uh, Mira. Eh, hey, Mira join. <laughs> Hi Mira. Hi Miss. Hmm, ke? Alhamdulillah, Alhamdulillah, alhamdulillah. Ha. Sekejap eh. Sekejap eh, tunggu yang lain dulu. Lepas tu kita... Kita start. Mira kat asrama ke tu? Haa, uh -huh, kat asrama. Eh, korang kat exam bila ni? Ya Allah, masa bukan Minggu depan <laughs> kan? Minggu depan je exam dah. Haa, uh -huh. mi Eh, senang tak tahu. Hehehe, hmm, senang sangat. <laughs> kenapa bunyi macam tu eh? Hehehe, <laughs> yeah, macam tak terlalu confident. Tak terlalu confident. Hmm, okay. Eh, sekejap, sekejap. <laughs> hey, suara marble dengar. <laughs> Nisa hmm. okay. macam mana preparation? Cik, okay je mi. Orang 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 bersedia ni bercakap. Tak ada lah. <laughs> ok lah tu ready sepenuhnya. Okay. At least. Ih, gimana, eh, mana yang rasa nak CM mesti lupa rasa ni, SPM, lupa, ni. Macam <laughs> itu, si ni, pun dah tak rasa berdebar dah Semua macam ni je so. <laughs> Sebab ni kan, sebab banyak kali tangguh kan Dia macam Tak, hmm... ah, so, macam dah push all out Awal-awal, macam bila sekarang ni macam Cep <laughs> <Cep> <laughs> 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 hmm. Macam apa Macam, macam tu lah macam Okay, okay. Uh, SPM lagi dah mari, oh okay Oh uh... Macam tu eh. Okay lah. Eh mana Nisa? Keluar so, Saya, saya pisang. Ya. Yeah. Okay. Mira kalau nak ajak kawan-kawan join poke je. Kalaulah. okay je. Kalau lah. Okay. Alright. So kita baca doa dulu. Ha, Nisa kenapa? Keluar balik. <laughs> okay, hari ni Miss nak bincangkan soalan-soalan uh, macam hotspot lah Okay, hotspot hot lah eh? okay. Alright, so uh, hari ni kita tengok bab, bab 4 Tekatan empat, eh, bab 5 tekatan empat uh, Ni Miss ada ambil soalan daripada cikgu ni Dia ada share Okay, so uh, apakah tujuan Ataupun prinsip perang uh, jadi dia kata yang pertama ialah untuk mempertahankan maruah diri, agama dan negara Selain tu ada lagi tak tujuan lain? Berikan dua tujuan ataupun prinsip perang selain mempertahankan uh, maruah diri ataupun agama dan negara apa lagi tujuan perang menjaga keamanan menjaga keamanan lagi apa tujuan perang apa? tujuan perang imperialisme imperialisme oh. <laughs> okey ini perang dalam menentang Islam kezaliman. Ya? menentang kezaliman menentang kezaliman okey memperluaskan agama Islam. Ada pula orang lain jawab eh. Okey, Mira. Jap, jap. Apa ni? Ya, yeah, Miss. Uh, apa tujuan perang selain daripada mempertahankan maruah diri agama dan bangsa? Uh, oh. mempertahankan... Eh. Um, uh, jap. Apa jap? Untuk... Untuk... Untuk apa ni? Tak apa. Mempertahankan hak rakyat. Hak rakyat eh. Hak penduduk. Hmm. Ha, okay Okey Batisha, Batisha, apakah prinsip perang selain mempertahankan maruah diri, agama dan negara? Ada Ada tak? Ada siapa nak jawab? Tak ada lah. Okay. Alright. So, prinsip tujuan perang selain mempertahankan agama, yang pertama sekali ialah kalau dalam Islam, dia berperang apabila mendapat keizinan ataupun uh, wahyu lah daripada Allah. Okay. Lepas tu, prinsip perang dalam Islam, dia hanya berperang apabila diserang musuh. Okay, jarang-jarang sekali Islam yang mulakan perang dulu. Right? Lepas tu untuk mencari keamanan, untuk memastikan keamanan dan uh, rakyat terjaga. Okay, lepas tu supaya tempat ibadat terjaga, menentang kezaliman dan berdamai. Sekiranya musuh ingin berdamai, ini dia ada tujuan dan juga ada prinsip perang. Okay, dalam Islam uh, antara prinsipnya ialah Uh, dia hanya berperang apabila diserang musuh. Okey, lepas tu uh, bila mendapat keizinan daripada Allah melalui wahyu. Uh, dulu lah, dulu kan uh, zaman nabi, nabi akan terima wahyu dulu. Lepas tu dia akan perang. Okey, lepas tu pula uh, sekiranya dalam perang sekiranya musuh minta berdamai, dia akan berdamailah maksudnya berdamai sekiranya musuh ingin berdamai. Lepas tu dilarang membunuh sesuka hati. Tanpa sebab kita terus bunuh walaupun dia tak ada tak ada, tak ada kaitan pun, uh, okey tak boleh bunuh. Alright? And then tidak dibenarkan membunuh siapa? Ah uh, ni adalah golongan-golongan yang dilarang membunuh eh, dalam Islam. Okey, dilarang membunuh orang yang lemah, itu orang tua, kanak-kanak, wanita, orang sakit dan juga orang yang menyerah diri. Okey, lepas tu dilarang membunuh binatang ternakan. Ah, soalan ni Miss rasa boleh dikatakan uh, banyak juga kan negeri yang tanya soalan tentang prinsip perang dalam Islam. Betul tak? Ah, uh, kalau ada buat soalan percubaan tu kamu akan nampaklah soalan ni selalu ditanya. Okey, and then dilarang menceroboh rumah ibadat. Lepas tu dilarang memusnahkan uh, tempat ibadat, dilarang memusnahkan tanam-tanaman, tumbuh-tumbuhan dan juga binatang ternakan benda-benda yang uh, menjadi makanan itu dilarang untuk dimusnahkan. Okay Lepas tu tempat ibadat boleh tak kita nak musnahkan walaupun bukan Islam? Boleh tak? Tak boleh sebab tak tu tak bukan boleh. hak kita. Iya yeah, tak boleh okay Sebab itu bukan ya, macam yang... kita menindas agama lain. Wow, jatuhlah. Yes. Yeah. <laughs> Siapa tu Mira? <laughs> ah, Ustaz okay. saya. Uh, oh, I see. Ruszah ah. Okey. Di Islam tersebar melalui apa? Hmm. Islam tersebar melalui apa? perkahwinan perkahwinan, perkahwinan, perkahwinan lagi? Um, perdagangan perdagangan lagi nisa dengan batisha Hmm. Nisa dengan Batisha. Melalui apa lagi? Islam tu tersebar. Oh, ada orang jawab kat chat lah. Perdagangan. Okay, Batisha? Batisha ada ke? Ha? Alright. Kemuliaan Nabi. Okay. Alright. So Islam tu tersebar yang pertama sekali melalui diplomasi ataupun tolak ansur. And nilai-nilai banyak ataupun akhlak mulia dalam Islam tu sendiri. Dan Islam juga dia tiada paksaan. Dia tak pernah paksa pun even dalam uh, apa? Pembukaan eh bukan. Dalam apa tu? Err... Uh, perjanjian Udabiah. Eh, bukan Perjanjian Udabiah. Err... Uh, apa itu eh tak ingat dah ya Allah yang mana dia kata kalau orang bukan Islam datang ke Mekah tanpa kebenaran uh, waris dia dihantar semula kan dihantar balik okey dan uh, bagi yang nak masuk Islam tanpa kebenaran pun tak boleh juga okey Alright, so dalam Islam sendiri tiada paksaan. Dia tak ada pula nak, kalau dia perang sekalipun, dia tak ada paksa orang tu masuk Islam dulu. Masuk Islam baru kau ni. Tak ada kan? Okay. Lepas tu Islam juga disebarkan melalui warkah yang mana dihantar ke Rom, Rom Timur Parsi dan lain-lain. Okey. Lepas tu Islam tersebar melalui dakwah secara bijak menerusi nasihat yang baik. Okey. Lepas tu pula Islam juga berkembang secara sukarela dan toleransi. Sebagai contoh dalam perang Badar Nabi Muhammad SAW mengampunkan tawanan perang. Okey yang mana uh, wanita dan kanak-kanak dibebaskan lelaki pun dibebaskan dengan syarat dia boleh mengajar 10 kanak-kanak Islam membaca dan menulis sehingga pandai. Ha walaupun ha, macam tu, okay, maksudnya uh, apa uh, Nabi Muhammad ni kalau ikutkan kita tawanan perang kan musuh kita kan. Takkanlah kita nak baik-baik tapi cara Nabi Muhammad ni dia tahu setiap uh, tawanan perang tu ada yang kelebihan dia pandai membaca dan menulis. Jadi dia gunakan kelebihan mereka ni dengan cara a uh, okay, kau boleh bebas perang, boleh bebas tawanan ni tapi dengan syarat ajau anak-anak Islam. So daripada situ orang bukan Islam ni dia akan mula tertarik tau. Awak bayangkan kalau kalau contoh uh, tentera Islam ditawan oleh tentera bukan Islam. Agak-agak uh, dia orang akan lepaskan macam tu ke? Tak kan? Okey, mesti akan ada siksaan semua kan, penyiksaan bagi oh. Okay Okey. Tapi dengan cara Islam ni dia tak sisa pun dia cuma bagi syarat tu aja je. Benda tu yang bukan bukanlah benda yang berat pun kan. So daripada situ orang Islam pun nampak yang mana uh, ke apa ni yang menunjukkan agama Islam ni agama yang penuh dengan toleransi. Okay. So daripada situlah Islam pun tersebar. Alright. Okay dah habis yang tu. Sekarang kita tengok pula soalan seterusnya. Lata Belaka, Okay ini kerajaan Bani Umayyah. Latar belakang pembentukan kerajaan Bani Umayyah. Apakah latar belakangnya? Ada yang tahu ke? Kita pergi sikit. Bagi sikit lah eh. Tahap pertama, pengasas dia Muawiyah bin Abu Sufyan. Uh, pusat pemerintahan dia dekat Damsyik. Lagi? Ada yang baca ke bab ni? Tak, Miss. Saya tak baca Buat ni. Tak baca eh? Nisa tak. dengan Batisha no. Pernah buat ke? No. Pernah? Pernah, no, no, Miss? Okey ada sikit lah okay, Kalau ada sikit ah, cerita sikit Siapakah mereka ni? Apakah latar belakang dia? Tutup sikit lah ni Okey. Apa gelaran pemerintah? Kalau uh, kerajaan Bani Umayyah ni dia guna gelaran apa? Apa gelaran dia? Tak tahu. Okey, gelaran pemerintah dia dinamakan sebagai khalifah. Khalifah Umayyah, Khalifah Muawiyah, Khalifah Malik. Apa lagi? Khalifah Uh, Umar Abdul Aziz. Okay, itu antara pemimpin-pemimpin dia dah. Alright, tahap kedua pula, dia pengasas dia ialah Abdul Rahman Ad-Dakhil. Okay, pusat pemerintahan dia, yang pertama di Damsyik, yang kedua di Cordova. Okay, Cordova. Dan gelaran pemerintah dia dipanggil Amir. Ah, Amir, ya, eh. Amir. Amir tu pemerintahlah ketua. Okey. Apa sumbangan kerajaan Bani Umayyah? Oke, okay, gelaran yang pertama, uh, sumbangan yang pertama, dia uh, sistem pemerintahan dan pentadbiran dia dari segi sistem pemerintahan dan pentadbiran dia, uh, dia menggunakan sistem khalifah yang mana khalifah ni sebagai ketua pemerintah. Lagi? Sistem wazarah. Ha uh, sistem wazarah wazarah ni yang mana wazir sebagai ketua pusat tu gelaran ketua pusat dipanggil wazir. Oke, okay, lagi sistem apa lagi yang diperkenalkan dalam kerajaan Bani Umayyah? Anyone? Okay, boleh jawab kat chat eh, kalau tahu. Dan boleh tengok buku je, tak apa. Okay, Baitul Hikmah lagi. Apakah dia punya sumbangan kerajaan Bani Umayyah ni? Dulu kan Miss. Uh, macam. Uh, apa Kelebihan sikit lah. Sebab tu form 4. Form 4 uh, Miss ada exam lain. Exam sekolah agama kan. Dan dalam exam tu memang memang Miss belajar sejarah dia. Sejarah pasal kerajaan Bani Umayyah aje. Bani Umayyah. Bani Abasyah. Tapi dalam bahasa Arab lah. So, bila belajar sejarah, lah, lagi senang lah sebab dah belajar kan. <laughs> okay. Uh, tapi susah sikit lah sebab waktu form 4 tu, pang -pang tu belajar setiap seorang dia punya pemimpin dia. Siapa yang pertama, kedua, apa dia punya ni. Okay, Baitul Mal, sistem hijabah, sistem uh, sistem urus setia. Alright, so kita tengok eh. Okay, ya, yeah. sistem urus setia dia ialah mengurus surat menyurat, sistem hijabah ni mengawal keselamatan khalifah. Ha, dia macam pengawal-pengawal ni -pengawal, lah, pengawal kerajaan lah. Okay, dan sistem tu diperkenalkan oleh Bani Umayyah itu dari segi sistem pemerintahan dan pentadbiran. Okay, lepas tu dia letak, dia buat apa? Diwanul Jundi, dia buat jawatan jabatan ketenteraan. Okay, dekat khalifah ni jugalah ada tentera darat dan juga tentera laut. Lagi apa lagi? Dari segi ilmu pengetahuan, dia buat apa? sumbangan dia banyak sebenarnya sumbangan dia kalau kamu tengok sangat banyak okey dia kamu kena tengok dari segi apa yang kamu nak jawab uh, right okey so kita tengok satu satu eh okey a uh, penubuhan diwanul jundi itu penubuhan tentera darat dan juga tentera laut ni daripada khalifah kerajaan Bani Umayyah okey lepas tu ilmu pengetahuan pula dia jadikan kota Basrah ni sebagai pusat penyebaran ilmu bahasa Arab dia jadikan bahasa rasmi bagi negara tersebut And dia juga yang memperkenalkan tanda bunyi ataupun baris pada Al-Quran. Uh, kamu tahu kan, uh, Al-Quran yang pertama sekali tiada baris, tiada titik. Uh, huruf semua bersambung-sambung. Okay? Lepas tu, uh, lahirlah tokoh ilmuan seperti mana Hasan Al-Basri. Kenal tak Hasan Al-Basri siapa? Kenal tak? Kenal lah kan? Mesti kenal. <laughs> okay, lepas tu pula. Apa Mus? Kenal kan? apa Mus? Hasan Al Basri pernah dengar tak? Tak. Tak, benar? pernah? Tak. Tak eh. Okey. Hasan Al Basri ni dia Eh lama tak baca pasal dia ni. Dia kena Misal lama tak baca saya lagi tak pernah baca. Yelah maksudnya pernah baca tapi itulah dia lupa. Hasan Al Basri dia terkenal eh dia terkenal apa dia sebagai uh, baitul apa tah. Tak nak. Uh, Baik hikmah. Kan. Eh, <laughs> <laughs> yeah. kita tengok sikit dia punya ni. Okay, Hasan Al-Basri. Ah. harap je eh. Deeply pure, most important religious. Oh, ah, lagi lah mencerita. <laughs> Okey, ini tokoh ilmuan uh, seperti Hasan Al-Basri dia pakar dalam bidang usuluddin eh. Okey, lepas tu uh, dia dia bina dia tubuhkan pusat pengajian tinggi di Cordova. Cordova eh, lepas tu dia bina perpustakaan. Ah uh, ni yang yang mesti ingat selalu dulu kan. So banyak sangat kan dia punya sumbangan, sumbangan ni memang kamu kena ingatlah. Okey, mesti selalu ingat yang benda ni, tanda bunyi Al-Quran ni, Lepas tu pengajian tinggi dia dia yang bina dan juga pembinaan perpustakaan. So dekat sini nak kata banyaknya ni ada 17 pusat pengajian dan 70 perpustakaan di Andalusia. Ah ha, ni kerajaan ni yang bina eh kerajaan apa Bani Umayyah ni. Lepas tu dia bina juga pusat penterjemahan dan menterjemah karya tokoh Yunani kepada bahasa Arab. Banyak kan dia punya ni dari segi ilmu pengetahuan dia sangat banyak eh kalau boleh ni So kalau dulu Miss selalu ingat benda ni lah pengetahuan lah Kalau yang lain ni Miss ingat yang ni d Ujundi ni And yang ni memang um, kamu dah tahu lah sebenarnya Kalau tak tahu sangat pun sistem khalifah ni memang um, dah confirm lah Okay memang um, dah khalifah sebagai ketua pemerintah Hijabah ni mungkin okay lah susah sikit kan Okay lepas tu dari segi pengetahuan ni sangat banyak point dia untuk kamu kamu tak perlu ingat pun rasanya kamu tengok pun dah tahu dah okey dia dia bina perpustakaan bina pusat pengajian lepas tu pusat penterjemahan ingat tiga pun dah okey okey lepas tu dari segi bisnes ni bina pembinaan masjid Cordova masih ada ke sekarang masjid Cordova ada ke tak ada ha tak tahulah ni tak di sure tak sure eh okey jom kita tengok masjid Cordova Okay. This is Masjid Kotoba. Ada lagi lah. Okay. Banyak eh. Ada-ada. Selalunya kalau dekat tanah-tanah Arab ni, binaan-binaan dia yang dulu masih ada sampai sekarang. Ah, uh, ada lah, ada. Okay. So, uh, lagi dari segi pertanian pula, dia yang memperkenalkan uh, sistem pengairan dan juga penyelidikan biji benih yang berkualiti. Lepas tu dia kan uh, penubuhan Baitul Mal. Baitul Mal ni dia macam sistem kewangan negara. Okey, semua pendapatan daripada mana? Daripada kharaj itu tukai tanah, jizyah tukai perlindungan, zakat, usyur. Usyur ni maksudnya satu per 1/10 daripada hasil pertanian dan juga ghanimah. Ghanimah ni harta rampasan perang. Okey, next. Teori kedatangan uh, Islam. Okey. Teori kedatangan Islam dari tanah Arab. Okey. Teori dia ada banyak teori. Dia ada beberapa teori. Okey. So kita tengok teori pertama ialah teori oleh John Crawford. Ah John Crawford. Dulu mesti John Crawford. Okey. Oh nak nak pergi Cordova. <laughs> Insya-Allah sama-sama kita pergi ke Cordova. <laughs> Okey. Sekarang kita nak tengok pula teori kedatangan Islam dari tanah Arab. Okey. Uh, teori yang pertama ialah John Crawford. Okay, John Crawford ni uh, apa? Uh, kita pang kalau dulu lah, mesti nak ingat nama dia John Crawford lah <laughs> Itu bahasa kampung sikit yang senang. John Crawford ni macam, you know, dia macam international sikit. Okay, John Crawford dengan uh, Profesor Said Naqib Al-Atas, bukti dia, okay, bukti dia orang Arab, dia ada pusat perniagaan dan juga pertempatan di uh, apa ni, Kent Canton Amoy ataupun Amoy. Lepas tu pedagang Arab, okey pedagang Arab yang datang ke China, dia singgah di pelabuhan Selat Melaka dulu. Uh, lepas tu uh, kedudukan Selat Melaka ni pula dia strategik. Dia ni maksudnya di tengah-tengah antara laluan perdagangan daripada negara sana ke negara lain. Uh, Melaka ni dekat tengah-tengah. So kebanyakan pedagang bila nak pergi ke negara lain, dia akan singgah ke Melaka dulu. Uh, singgah ke Melaka eh. Okey pelabuhan di AT menjadi tempat uh, menunggu perubahan angin monsun untuk ke China. Lepas tu pedagang-pedagang Arab ni dia membina perkambungan. Contohnya Kampung Tahish. Okey, and pedagang Arab juga berkahwin dengan penduduk tempatan. Ini maksudnya teori ni, dia kata teori pertama ni teori kedatangan Islam daripada tanah Arab kan. Okey, uh, dan teori ni di, dikemukakan oleh John Crawford dan juga uh, Said Naqi Al Atas. Okey, Said Naqi Al Atas. So ni antara bukti-bukti ni lah katanya uh, orang Arab ni dia ada pusat perniagaan. So bila dia nak berdagang ke China, dia akan singgah ke uh, Selat Melaka. Okey, sebab apa? Sebab Melaka ni di tengah-tengah antara uh, perdagangan lah. So maksudnya daripada Arab nak lah ke China, dia kena dia lalu ke Melaka dulu. So, dia akan jadikan Melaka ni sebagai pusat persinggahan di tempat persinggahan dia. Lepas tu ada pula katanya uh, bukti dia orang Arab ni membina perkampungan. Okey contohnya kampung Tashih. Okey dan pedagang Arab pun berkahwin dengan penduduk tempatan. So daripada situlah agama Islam ni disebarkan di tanah Melayu. Okey. Dan orang Arab pula berinteraksi dengan masyarakat tentang kepercayaan dan agama. Maksudnya dia pun orang Arab datang sini sambil-sambil berdakwah tentang agama Islam. Okey, and kejujuran pedagang Arab pula menarik uh, pedagang Islam ni uh, daripada Arab menarik minat masyarakat. Lepas tu kita ada persamaan eh persamaan bahan tulisan ataupun kesusasteraan. Kesusah okey a uh, di AT dengan tanah Arab. Uh, tanah Arab eh. Lepas tu uh, tulisan Jawi daripada bahasa Arab. So kita ada sekarang ni Uh, kita pun ada tulisan jawi kan tulisan jawi pun ada persamaan daripada bahasa dengan bahasa Arab dengan tulisan Arab jadi itu menunjukkan bukti yang mana Islam tu datangnya daripada tanah Arab okey dan kita ada uh, persamaan adat resam dan budaya contohnya uh, orang Melayu ni menghormati tetamu muzik Melayu seperti dabu dan juga tarian zapin ni dia ada unsur-unsur Arab sikit okey uh, jadi ini menjadikan bukti yang mana Islam tu datang daripada tanah Arab alright So yang kedua, dia kata Islam ni datang daripada China. Okey, boleh tak bagi tahu bukti apa Islam ni datang daripada China? Bagi dua bukti yang mana Islam datang daripada negara China. Okey, boleh jawab dekat chat eh. Oh, Irfan. Siapa tu? Oh, Irfan <laughs> Daniel. Hi Daniel. Okay. Uh, boleh bagi tahu dekat chat eh kena uh, yang mana teori kedatangan Islam daripada China. Apakah bukti yang menunjukkan Islam tu datang daripada China? Okey, a uh, Khairunisa dah bagi dua. Alright, Mira dengan Batisha dan juga Ifan boleh jawab dekat chat eh. Okey, dekat YouTube pun uh, boleh jawab dekat YouTube. Uh, nanti kita check jawapan sama-sama. Okey, penemuan batu nisan. Hai, Ifan. Hai, hai. Okey. Okey, seni bina masjid di China. Okey, lagi. Batisha boleh Batisha? Batisha dengan Ifan. Ifan sihat ke? Sihat alhamdulillah. Sihat, eh? Tak ada simptom-simptom eh <laughs> Ada Okay, pemindahan beramai-ramai pedagang Islam yang tinggal di uh, Canton. Canton. Apa? Tak, sihat ke? Maksudnya tiada apa-apa simptom ke? Tak ada, tak ada. Miss, Miss okay. Alhamdulillah, sihat. Sihatlah ni, boleh boleh lagi Tana buat kelas. Apa? Ha, nah, tak nak pergi check. Miss tak nak pergi check. Check. Boleh lah merasa duduk rumah 10 hari. Oh, tak apalah. <laughs> tak apalah. <laughs> ada. <Aduh. laughs> tak apa, tak apa. It's okay. <laughs> Alright. So, teori kedatangan Islam. Okay, ada yang kata pemindahan beramai-ramai. Okay. Kanton ni sebut macam mana? Kanton eh? Canton eh? Mesti ingat eh sebutan dia. Okey, pusat perdagangan pedagang Arab, pedagang Arab mula telah menyebarkan Islam kepada pedagang Cina. Okey, kita tengok. Okey, teori ni dibawa oleh Emmanuel Gardinho Erdia atau SQ Fatimi. Okey, bukti dia uh, okey, bukti dia uh, pemindahan beramai-ramai tadi ada yang cakap kan, siapa Mira Kairina, Kairina pula Kairun Nisa, okey. Pemindahan beramai berpindah beramai-ramai pedagang Islam dari apa ni hmm, Saya nak sebut dia Kanton eh Kanton ke canton eh? Dan Ataupun Amoy Ke Asia Tenggara Lepas tu Bukti tu lagi Ialah penemuan batu Bersurat Terengganu Okay Dan Pembinaan aa, Seni bina Masjid Melaka Dengan rumah ibadat Di China Sama eh Bentuk dia sama Yang mana hujung bumbung dia Melentik yang tu kan Macam Minangkabau kan? Tapi China punya Style China Lepas tu aa, Pengaruh atap Genting China aa, Kalau kamu tengok Dekat Melaka Uh, banyak kan seni bina macam Cina kan. Eh? Okay. Lepas tu warna merah dan kuning pada kayu kepala pintu ataupun tingkap. Okay. Kemudian jubin lantai tangga dan kolam air. Okay. Semua tu adalah dia sama macam mana uh, seni bina di China. So ini teori yang menunjukkan Islam tu datang dari China. Okay. Yang pertama pindah pemindahan beramai-ramai pedagang Islam. And penemuan batu bersurat Terengganu dan persamaan seni bina masjid Okey persamaan seni bina masjid Dari segi bumbung atap uh, Pintu kepala pintu cat pintu dia Dan juga lantai dia Okey Ada tambahan ke uh, oh, Okey okey <laughs> Alright And sekarang kita tengok pula teori kedatangan Islam daripada India okey Teori ni dibawa oleh Snok Har Haronje. Ah, Snow Haronje. Lama tak sebut nama dia. Okey, apakah teori kedatangan Islam daripada India? Datangkan bukti dia. Dua sahaja setiap seorang. Boleh ke Ifan? Ifan tak jawab apa lagi ni? Oh my god, Ifan. Dia punya DP. Masya Allah. <laughs> Aduh. Kairin pun okey lah. Kairin lah. Tak, Miss ada student nama Kairina. Miss nampak Kail je. <laughs> Nisa tak nampak. Uh, Kairun Nisa baru nampak. Alright. Boleh ke? Okey, hubungan pedagang India dan uh, Asia Tenggara telah lama wujud. Okey, betul lagi? Eh? Penemuan batu marmar pada batu nisan Malik Ibrahim dan unsur kebudayaan Hindu diamalkan oleh orang Asia Tenggara. Okey, alright. Mira dengan Irfan mana jawapan kalian berdua? Mira dan juga Ipan. Ya Allah, jauh. Okey, hubungan kebudayaan. Alright. So, kita tengok eh bukti kedatangan Islam ni, teori Islam daripada India. Okey, hubungan perdagangan yang dah lama wujud antara India dan juga Asia Tenggara. Lepas tu, persamaan batu nisan di Asia Tenggara dengan India. Okey, contohnya batu marmar pada batu nisan Abdul Malik Sultan Abdul Malik Al-Saleh. Okey, lepas tu berlakunya persamaan budaya antara apa Asia Tenggara dan juga dan uh, apa dari, dengan India. Okey. Persamaan teori ya teori ni ialah ada semua-semua teori ni semuanya berata uh, datang daripada aktiviti perdagangan yang dibawa oleh pedagang. Uh, cuma beza dia uh, daripada tempat yang bezalah. Alright, dari segi seni bina kita tengok ah uh, seni bina pun berbeza uh, dan kebanyakan uh, tapi persamaan dia semuanya datang daripada melalui aktiviti perdagangan dan dibawa oleh pedagang sendiri. Alright. So, next one. Oh, dah habis ah, huh? Belum lagi. <laughs> Ada lagi. Alat like kejap eh. And then, and then. Okay. cuba yang form 5 pula lah. Boleh ke? confirm lah, kan. Tadi form 4 punya kan. Okay. Okay. Pergerakan uh, apa? Pergerakan politik di Sarawak dan Sabah. Okay. Sekarang kita nak tengok eh. Uh, sebab penyerahan Sarawak kepada kerajaan British. Okay. Yang pertama sekali sebab dia ialah yang mana Vina ni dah tua ataupun dah uzur. Alright, dah uzur. Lepas tu dia mempunyai masalah kewangan. Ah kalau kamu tengok waktu ni ialah waktu selepas a uh, apa tanah Melayu diserang oleh di diduduki oleh Jepun, Jepun eh. So bila Jepun ni duduk sini, waktu tu perang dunia kedua lah kan, di hujung-hujung perang dunia kedua. Okay, so banyak banyak kerosakan, banyak kerosakan uh, berlaku dekat tanah Melayu lah. Bukan kita, bukan kata Sarawak, Sabah je tapi semua. So Sabah, Sarawak, cuma Sarawak ni, dia memang di apa dipimpin oleh Vina ni, keluarga Vina ni. And dia ada masalah kewangan dan tak boleh nak, dah tak daya dah nak bangunkan ekonomi Sarawak yang mana Malaysia sepanjang Perang Dunia Kedua. Okay, so pengganti dia pula, Anthony Brooke ni sepatutnya Anthony Brooke ni yang me, apa yang akan ganti dia tapi Anthony Brooke ni tak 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 tak, tak layak untuk mentadbir Sarawak. So dia pun tak percaya dekat anak saudara dia ni, anak saudara dia sebenarnya. Okey, lagi satu ialah desakan British. Alright? So sekarang ni bagi tahu Miss, apakah reaksi penduduk terhadap penyerahan Sarawak ni? Apa reaksi penduduk dia? Bagi tahu dekat chat dua je. Okey, Terkejut dan sedih. Apa yang terkejut dan sedih, Ifai? Okay, penentangan saya terbuka oleh PKMS, BPM dan juga Sibu. Saya si penduduk, astagfirullahalazim Benda SPM dah, Ifai. Okey. <laughs> okay. Uh, orang Melayu membantah tindakan Sir Harold Michael yang menggugat raja-raja Melayu. Astagfirullahaladzim, terkejut dan sedih eh, Ifan eh. Ifan, sejarah wajib lulus tau Ifan. <laughs> tak boleh lah macam tu. Okay. Kebanyakan sultan tidak diberikan masa yang cukup. Alright. Okay, kaum ibu dalam PKMS berdemonstrasi dan hantar surat bantahan. Okay, good pada Batisha. Mira mana ya, Mira? Mira, Mira. Ya, Miss. Sekejap, ya, sekejap, ya, sekejap. Ya. Okey. Okay. Okay, untuk berunding dengan majlis mesyuarat negeri seperti yang berlaku kepada Sultan Perak. Alright. Mira, okay, Mira dah menghantar surat dan telegram bagi membantah penyerahan. Okay, sure eh? Sure. <laughs> eh? Alright, jom kita tengok eh. Okay, reaksi penduduk eh, penduduk Sarawak terhadap penyerahan uh, apa ni, penyerahan Sarawak kepada British. Okay, dan, uh, pemimpin dan juga persatuan kaum tempatan dia membantah. Antaranya, Datuk Pa Tinggi Abdul Haji Abdullah. Okey, dia membantahlah. Lepas tu PMS eh Persatuan uh, Melayu Sarawak dan juga Persatuan Dayak Sarawak, Pedas, ah Pedas eh. Tu selak ni, Pedas kan, eh, PDS lah. Eh. Okey, mereka menentang yang mana penyerahan Sarawak ni sebab apa bercanggah dengan lembaga ah uh, Pelembagaan 1941 yang mana dalam pelembagaan ni dia menjanjikan ah uh, untuk memberi kerajaan sendiri kepada Sarawak. Dia nak latih uh, rakyat Sarawak ni yang akan memerintah Sarawak. Tapi last last dia bagi siapa? Dia bagi dekat British. So pemimpin dengan persatuan ni dia membantahlah penyerahan Sarawak ni. Okey bukan sedih ya Ipan eh. Ya? Ni jawapan salah. Ha dia macam jawapan kamu tu lebih kepada penyerah uh, itu lebih kepada reaksi tanah Melayu bukannya ah uh, itu reaksi Melayu Union. Okey. Uh, kalau dekat Sabah Sarawak dia orang tak ada sultan. <laughs> Okey. Uh, itu kamu kena ni, okay? Uh, kalau Sabah Sarawak ni tak ada Sultan. So tiadalah uh, desakan Sultan tu. Okay, Khairul Nisa. <laughs> tak apa, best try. Okay, lepas tu pula, Wienerbrook ni menyerah Sarawak pula tanpa berunding dengan orang tempatan. Dia tak ada, tahu pun, tak bincang pun dengan apa? Yeah. <laughs> <Yeah. laughs> tak bincang pun dengan orang-orang uh, tempatan ni. So dia buat keputusan sendiri lah. Okey, lepas tu persatuan dan persatuan PKMS lah kan, persatuan kebangsaan Melayu Sarawak ni dan lain-lain pertubuhan dia menentang secara terbuka. Okey, menentanglah dengan penyerahan Sarawak ni. Lepas tu kaum ibu dan PKMS mengadakan demonstrasi dan menghantar surat bantahan. And dia orang mogok lah ni, mogok eh. 338 keketangan awam meletak jawatan. Okey, penubuhan kumpulan rukun 13. Lepas tu se apa ni Dune Chen Stewart okay. dia ditikam oleh Rosli Dobby Rosli Dobby ni antara antara penentang lah kan so ni Gabenor Sarawak pun ditikam oleh Rosli Dobby ni Okay, ni jangan main-main. alai Kenapa Dobby tu macam Harry Potter nama dia? Eh, nama dia Dobby bukan Harry Potter. Rosli Dobby. Okay, kan Beruk dah tua. So, dia orang sedih lah sebab dia uzur. Nanti Beruk pergi. Lepas tu dia terkejut kalau Beruk mati. hey, Ivan. Budak ni kan. <laughs> Kamu punya imajinasi sangat tinggi ya. Bagus untuk belajar sejarah ni sebenarnya. Okay, imajinasi yang tinggi. Good untuk belajar sejarah. Okay, Ivan. Ah, tapi betul-betul lah. <laughs> Aduh. Alright, so apa tindak balas British terhadap penentangan di Sarawak ni? Apa yang British buat lepas dia menerima penentangan daripada rakyat Sarawak? Apa tu? Okey, Rosli Dobi dihukum gantung. Ha, ah, yes. Lagi? Ifan. Lepas tu apa jadi? Sedih lagi. <laughs> Sarawak Kuching. Oh, Sarawak Kota Kacing. Hmm, tu soalan tu general sangat. <laughs> Okay. Alright. Tindak balas British apabila menerima penentangan daripada rakyat dia ni, daripada warga-warga dia ni eh. Okay. Dia mengeluarkan su surat pekeliling yang mana memberi amaran aa, tindakan terhadap ketangan kerajaan yang terlibat. Okay. Lepas tu, British juga menjatuh hukuman gantung kepada Rosli Dobi. Kena Dobi jentuh je kan. Okay. Pergerakan politik di, Saraw di Sabah pula kita tengok sikit eh. Pergerakan politik di Sabah Alright, kesedaran politik kat Sabah ni dia sangat-sangat perlahan, okey. Kerana berlaku uh, a belah belahlah dan tidak terkesan, tidak berkesan, okey. Lepas tu PK PKML, uh, PKML ni Persatuan Kebangsaan Labuan Melayu Labuan. Okey, uh, dan juga Persatuan Melayu Jesselton dan Barisan Pemuda Barib Labuan dan Jesselton persatuan uh, sosial ekonomi yang bersifat sederhana. Jadi tiada tentangan yang jelas dan terbuka lah dekat Sabah ni macam dia orang macam tak kisah lah. Macam tak kisah nak tentang Sarawak lah. Macam uh, ah, okay lah kalau uh, ni sebab dia orang dah biasa kan dia oleh uh, apa oleh orang luar kan. Jadi dia orang tak sang, tak dia orang tak tak, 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 yakin nak memerintah sendiri. Uh, okay. Alright. Uh, dah habis yang ni kita sambung lagi soalan form 5 yang seterusnya. Okay. Tengok sikit soalan yang berikutnya. Ah, Pakatan Murni. Apakah maksud Pakatan Murni? Berikan maksud kata Murni. Oh, saya Pakatan Murni. What is the meaning of Pakatan Murni, guys? Sudah. Berikan maksud pakatan murni. Okey, Batu Isyadah usaha semua kaum di tanah Melayu untuk hasilkan satu kerjasama dan tolak ansur politik melalui rundingan. Okey, lagi. Okey, good kawan Nisa. Irfan dan juga Mira, mana eh? Okey, yang dekat dekat YouTube pun boleh jawab. Apakah yang dimaksudkan dengan pakatan murni? What is the meaning of pakatan murni? Okey, good Mira. Ipan? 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 Zuzuzung. Famous Miss masuk YouTube. Ya. Yeah. Hari-hari really nampak is. muka kat YouTube kan Jadi tiba Misalkan buat duit kat YouTube je <laughs> <don't, don't>, <laughs> Tak ada Tapi korang kena support lah Setiap hari view kan Alright Dah ke Ipan? Apa? Tak dengar? Lupa? Oh my god Okay, Pakatan Murni ni dia macam uh, dah subscribe okay good subscribe on dengan notifikasi anda <laughs> okay pakatan murni ni dia uh, satu uh, step lah one step ke arah uh, kerjasama antara kaum okay sebelum tu tahu kan uh, yang mana kita ni dipisahkan lah eh? dipisahkan Uh, yang Melayu ni ditempatkan di tempat lain, Cina tempat lain, uh, India ke tempat lain. So untuk untuk mendapatkan satu anggap kata apa satu perpaduan tu susah sikit. Okey tapi bila dah hampir-hampir nak merdeka ni kita dah mulai kesedaran yang mana pentingnya perpaduan. So pakatan murni ni ialah antara salah satu usaha untuk menghasilkan kerjasama dan juga tolak ansur uh, politik okey melalui rundingan. Yang terlibat ialah semua kaum. Right. so maksud apa kata murni ni usaha semua kaum di tanah Melayu untuk hasilkan kerjasama dan tolak ansur politik melalui rundingan. Okay. Alright, apakah langkah ataupun usaha untuk mengadakan Pakatan Murni ni? Ha, berikan dua lah, soalan dua. Tak minta banyak sebab so, kita nak habis ni. Masa sangat-sangat cepat eh. Pak Laifan. Tak izah Laifan pastikan lulus tau exam sejarah ni tak lulus tak boleh oh kamu nak ulang balik nanti tahun depan dah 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 ada punya silibus lain kena belajar semula kenapa sih, miss miss tanya saya soalan eh ya yeah. apakah langkah Tidak. ataupun usaha mengadakan pakatan murni ni saya tak tahu miss <laughs> kenapa, saya tak tahan? suka saya tak suka mengingatkan kembali sejarah sakitlah miss itu sejarah apa yang nak ingat tu? Yang sakit-sakit tu. Itu sejarah sendiri cari pasal tau. <laughs> Aduh, dia sendiri yang buat onar. Lepas tu sendiri yang sakit. <laughs> dia yang play. Dia apa eh? Dia apa, dia apa? Aduh. Ah, cepatlah. tu sejarah tu, sejarah tu Min pun tak ada ingat. Siapa pun tak nak ingat kan? Sejarah yang elok dikenal tak nak kenal pula. Okey. batisha dah. Mira sudah. kaironisa pun dah. Alright. Okey. Penubuhan CLC. Apa itu CLC? Jawatan Kuasa Hubungan Antara Kaum. Okey. Ataupun uh, Co Community License Committee. Uh, tak ingatlah bahasa Inggeris dia. Okey. So ini adalah penubuhan jawatankuasa uh, antara kaum CLC yang pertama yang mana uh, pada awalnya uh, CLC ini dianggotai ataupun disertai hanya oleh orang Melayu dan Cina sahaja. Okey, lepas tu orang Melayu ni of course di bawah UMNO yang diketuai oleh tuan Jaffar dan orang Cina di bawah MCA yang diketuai oleh Tan Cheng Lock. Uh, lepas tu hasil rundingan UMNO MCA ni Uh, uh, hasil dengan melalui CLA dipersetujui so maka uh, tertubuhnya penubuhan RIDA ke Rakyatan Negeri 1951 dan juga pilihan raya akan diadakan di peringkat perbandaran negeri majlis uh, majlis perundangan persekutuan. So uh, hasil daripada rundingan apa ni antara UMNO CLC ini maka tertubuhlah RIDA Kerajaan Negeri dan juga pilihan raya pun diadakan. Itu yang pertama. Yang kedua, pembukaan keahlian kepada uh, UMNO kepada bukan Melayu yang dicadangkan oleh Datuk Wan Jaafar sebab dia kan ketua UMNO dan tu kan. Tapi apa yang jadi? Dia, dia kena kecam, dia kena bash. Uh, so bila orang kena bash, macam biasalah dia pun belah daripada UMNO. itulah detik-detik peninggalan Datuk Wan Jaafar daripada UMNO. Dan lepas tu naiklah apa Datuk Abdul, Tengku Abdul Rahman. Okey yang ketiga penubuhan Parti Kemerdekaan Malaya yang mana ditubuhkan oleh um, uh, Dato' On Jaafar ni right, lepas dia keluar dari UMNO so dia tubuhkan Parti Kemerdekaan Malaya ataupun Independent uh, Malayan Party okey yang mana uh, ini pun uh, dia nak dapatkan kerjasama kaum dalam semua parti so terbuka kepada semua kaum sebab Dato' Jaafar ni dia pentingkan perpaduan so dia nak dia kalau boleh nak ada persatuan tu yang mana semua kaum ada So dia buka lah UMNO pada orang bukan Melayu Jadi kena marah kan So bila dia kena kecam dia tinggal dia buka parti baru Okay So dalam parti ni dia buka kepada semua kaum Tapi gagal mendapat sambutan uh, So orang ramai tak berapa nak Suka sangat lah dengan parti ni Akhirnya gagal lah parti tu Lepas tu penubuhan persidangan kebangsaan Okay convention uh, Apa uh, tak Apa Takpelah tak payah tak speaking lah Okey, penubuhan persidangan kebangsaan. Okey, yang ni pun persidangan ni pun dia uh, untuk dapatkan kerjasama politik dan mengurangkan perasaan perkauman tu. Walaupun masih ada, tapi at least uh, boleh dikurangkan. Okey. Lepas tu dia menganjurkan konvensyen kebangsaan. Okey, konvensyen, konvensyen kebangsaan ni dianjurkan oleh Tunku Abdul Rahman uh, bersama NCA dan disertai oleh pelbagai parti dan juga persatuan join sekali konvensyen tu so convention ini juga dijadikan sebagai asas pembentukan parti perikatan. Okey, parti perikatan ni yang mana MCA dan juga AMNO. So apa hasil daripada MCA dan AMNO ni, dia menang dalam pilihan raya yang pertama itulah. Dia menang apa 220 222 kerusi daripada 226 Okey. Alright. Ah uh, so kejayaan pakatan murni, apakah kejayaan pakatan murni? nyatakan apakah kejayaan pakatan murni Okey dah. Alright, pemimpin parti negara menganggotai jawatan kuasa pilihan raya cukup drama gentik sebagai presiden AMNO pembukaan. Okey. Alright, so antara kejayaan dia ialah, okey, antara kejayaan dia ialah belakap uh, pembentukan parti perikatan, iaitu antara AMNO dan MCA. Okey, parti perikatan ni antara AMNO dan MCA. Eh. So AMNO MCA ni menang dalam pilihan raya uh, majlis perbandaran Kuala Lumpur pada tahun 1952 dan juga menang pilihan raya majlis perbandaran aa, di beberapa bandar utama. Lepas tu aa, menang pilihan raya negeri 1954 dan juga menang pilihan raya majlis perundangan persekutuan. Lepas tu pemukatan kaum dalam pelbagai parti diterima penutupatan dan kemenangan parti perikatan ini telah membolehkan perbentukan kabinet dan Tengku Abdul Rahman dilantik menjadi ketua menteri okey apa bukti yang mana parti ni diterima ramai diterima maksudnya a uh, pemufakatan kaum ni a uh, diterima umum diterima oleh semua bangsa apa bukti dia ada siapa-siapa boleh bagi tahu tak apa bukti yang mana a uh, pakatan apa ni parti perikatan ni ataupun hubungan antara kaum ni diterima oleh semua kaum Anyone know? Tak ada. <laughs> ada tak yang nak cuba-cuba ke? Apa bukti yang menunjukkan UMNO MCA ni diterima diterima umum, diterima oleh rakyat? Semualah bukan Melayu je, semua terima. Okey bukti je, yang mana? Inilah kemenangan-kemenangan pilihan raya ni. Ini menunjukkan bukti yang mana rakyat mulai terima pemuafakatan kaum ataupun hubungan kaum ni. Okey, kerjasama antara kaum. Alright, kalau tak diterima, tak mungkin dia akan menang. Right, sebab ni dulu ni Melayu dengan Cina ni. Kenapa boleh menang kalau tak kalau orang tak setuju, kan? Okay? Okey. Lepas tu, Tengku Abdul Rahman pula dilantik menjadi menteri, ketua menteri dan kabinet dianggotai oleh pemimpin pelbagai kaum. Okey. Dan Tengku Abdul Rahman pula selepas Pakatan Murni ni dia yang mengetuai rundingan kemerdekaan ke London dan juga mencapai kemerdekaan Persekutuan Tanah Melayu pada 31 Ogos 1957. Okey, dia bukan pergi sekali eh London ni, beberapa kali dia pergi. So, last sekali bila dapat je kemerdekaan tu. Dan dia pilih tarikh 31 Ogos untuk umum kemerdekaan. Maka, merdekalah kita. Belum lagi eh. Kamu belum merdeka lagi. Sebab, uh, sebab kamu tak SPM lagi. Oh, oh. oh, tunggu pilih miss. Tunggu pilih miss. Apa tu? Hmm. Apa tu? Apa tu Nisa? Tak faham. <laughs> Dia pilih apa? <laughs> okay, kita nak buat quiz sikit lah eh. Uh, sebelum tu kita buat quiz sikit. Alright, kita... Topik apa eh yang macam ni sikit? Topik... Hmm. Tamadun. Uh, Tamadun eh? Tamadun? Mm -mm. Tamadun senang. Tamadun senang. Mana ada susah. Ni tamadun mana? Tamadun awal ke? Tamadun awal dunia ke? Tamadun awal Asia Tenggara? Yang ada masih purba. Masih purba eh. Itu tamadun awal. Sekejap eh. Ya ke tamadun awal? Betul okay lah. betul ke yang ni? Ke yang lain? Ni betul lah. Masa pertama yang masih purba. Okay ah mesti jawablah soalan kan nak terang tak sempatlah sini okey tamadun mesopotamia menguasai ilmu astronomi bagaimanakah ilmu tersebut dimanfaatkan kepada peradaban manusia saya rasa D ni ha D D, eh? D. ya yeah, tengku ah uh, tengku pilih ya yeah. tengku yang pilih tarikh tu betul lah okey dan dia balik tu tepat-tepat 31 uh, Bukan maksudnya dia balik tu dia umumkan dulu Dia istiharkan dulu uh, Bila kita nak merdeka Dan kemerdekaan tu disambut di mana? Dataran Merdeka uh, Dia ada persiapan eh Bukan dia terus balik tu terus sambut tak Dia balik tu dia istiharkan dulu Bila nak merdeka Lepas tu persiapan tu diadakan Uh, beberapa hari lah Beberapa hari Okay Lepas tu baru dia orang sambut Dekat dataran merdeka So semua lah daripada seluruh Malaysia Tanah Melayu ni pergi ke Dataran Merdeka untuk sambut untuk sambut apa pengisytiharan kemerdekaan tu. Ah so dia ada malam itulah peristiwa bersejarah orang kata. Okey ni apa? Antara berikut yang manakah merupakan ciri-ciri tamadun? A. Okey, yang mana? A. Oh, A. A mana A? No, sistem tulisan dan kesenian. Ah, uh, ni saya saya isu. B miss me B, B. Apa se? <laughs> Nampak macam tak pakai tudung ke? Dia panggil se. <laughs> okay, B. sistem tulisan dan juga penghususan pekerjaan. Banyak lagi. Oh, ni perlu pengano ni. Okay, yang ni pula. Ini uh, monolog eh yang mungkin berlaku dalam kalangan zaman logam kami sudah berjaya mencipta perahu Acting kami sikit miss okey okey macam ni eh? Yay kami sudah berjaya mencipta perahu ah uh, okey betul tu okey jadi lagi <laughs> kami mampu meneroka lautan dan menjalankan perdagangan dengan masyarakat sekitar so apa faktor yang menyumbang kepada perkembangan tersebut ah uh cepatlah Ipan tadi acting sangat what is what is inquiry inquiry tahu maksud dia miss hmm inquiry. semangat inquiry eh semangat Benda inquiry tu. <tuk> tak bukan inquiry. answer saya B saya just nak tahu je Oh The nak tahu je inquiry, inquiry ni tahu. semangat uh, ingin tahu ingin tahu oh inquiry eh C Ah ni? <laughs> oh oh D, A yang boleh A Haa ah. <laughs> Rahu pakai Rahu pakai besi eh Kami sudah berjaya mencipta perahu Kami mampu meneroka lautan dan uh, Menjalankan perdagangan dengan masyarakat sekitar Datuk, Rahu pakai besi nak... eh Iyalah Oh sebab zaman logam Yeah, zaman logam oh, ha ni guys. Hay. Ni banyak dia kata kunci kat sini ni, Pak An. Tapi e uh, kalau ikut fizik. Ah, tak payahlah <laughs> ikut <in> fizik tak payah. Sejarah, sejarah, sejarah. <wige��> okay, ni kita back to may... skill lah hukum fizik pun. Dalam fizik pun kita guna kan. Ah, guna. <benefit> okay, kalau ikut fizik, ah, macam mana kapal yang dibuat daripada besi ataupun logam tu boleh, boleh timbul? Ah, cepat uh, cerita apa pasal fizik. Dia kapal selam juga daya tujah daya apa kotak kita cerita lah kat sini. Apakah faktor yang mempengaruhi pemilihan sesuatu kawasan sebagai pertempatan kekal dalam tabadu awal manusia? Adakah kesibukan negara kota, kewibawaan pemimpin negara, kelangsungan bekalan makanan ataupun kewujudan pelbagai kepercayaan? Ini kalau salah, kalau salah malu tau. B. Eh. eh. C C C. Ah ini kan salah. Malu lah. Okay, kelangsungan bekalan makanan. That's why orang pilih sungai. Tempat-tempat yang tanah dia subur, dekat dengan C air, dekat dengan C dekat dengan semua lah. Sebab dulu kan mana ada pengangkutan. Kenapa lah oh. duduk gunung kalau boleh duduk tepi sungai kan? Mm -hmm. Ayuh, ayuh. <laughs> mm -hmm. Okay, ni hubungan luar Tambadong Mesir dengan Tambadong Mesopotamia dia menjalankan hubungan apa kata hubungan perdagangan eh yes, apa ya yes, yeah. yes, dengan, yes, yes. Yes. dengan nah, macam orang panggil ni saya tak tahu eh okey apakah tak. kesan pengamalan sistem keterbukaan tersebut yes. maksudnya lah daripada pengaruh luar hubungan dengan negara-negara luar nak kata teknologi sama je dia teknologi dia misalnya. misal <laughs> tak tahu, tak tahu. Okey, <laughs> okay, ada jawab A, eh, pertukaran teknologi. Keipan, okay, Ipan, dia macam tak dia kata tak logik dengan fizik. Jadi dia tak logik dengan fizik kimia bio dia. Okey, silakan Ifan. <laughs> <laughs> ah, apa, Ifan? Pertukaran teknologi, perkembangan kesenian, peluasan pengaruh saya, pelajari dan saya mengerti. Uh, -huh. uh saya rasa eh. <laughs> <laughs> lah. E. eh. Nanti kata sama. Okay. Kan kita tengok. Okay. Memanglah ada <laughs> teknologi sama. Tapi macam Mesir, dia dia punya sumbangan dia dalam dalam pertanian lain. Mesopotamia lain. Contoh Mesir dia mencipta kertas kan hmm. uh, Jadi benda tu Yang boleh berlaku pertukaran tu So maksudnya dekat dekat Tamadun ni Dia memang berlaku perkembangan teknologi macam sama je kan Tapi benda nya berbeza So dekat situ lah berlakunya pertukaran uh, Teknologi tu Maksudnya teknologi daripada segi Benda yang lain daripada lain Haa kat, kat Mesir ni dia, uh, dia punya apa aspek lain Maksud aspek lain Wah hmm. so, oh, nah. Haa nak kata sama je Dia orang kuno je dulu uh, <laughs> Kuno-kuno ah, si, pun Si si, si. Si ye Si ye Ah. Eh? Si. Eh? Si, eh. Ah. Banda, eh. Hey, benda ni pun salah ke? Perempuan <tuk> belajar benda ni. Dun madain madat. Oh, B B B. Apa masuk bandar, Apa maksud bandar Ingat madinah je, madinah tu maksudnya bandar eh. Okay. Madinah Al-Munawara Bandar yang bercahaya Okey, okay. apakah bidang yang berkait rapat dengan kecemerlangan perancangan bandar Berikut? Mohenjo-Daro eh. dengan Harapah eh, eh? Eh, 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 eh. A ah. Betullah <laughs> Okey, geometri dan juga pembinaan Pandai ya eh? Okey, golongan pembesar dalam tamadun awal manusia terdiri pada kumpulan yang mempunyai sifat tertentu. Apakah sifat kumpulan tersebut? E. Okey. Eh, eh jap, jap jap. Apa apa apa? Jadi kumpulan punya sifat tertentu. Apakah sifat kumpulan tersebut? B. Saya rasa E lah. Tak A, B. Tak B. B. Apa, sifat? <laughs> Bismillahirrahmanirrahim. eh eh okay. Oh. <laughs> Apa ni? Jangan guna macam ni, Pan. Ini nasib tau. Ini lah macam <laughs> <bagaimana laughs> Tak, saya dah tahu dah. Mana boleh main tembak. Tak, saya dah tahu E Okay, golongan pembesar tambah awal terdiri daripada kumpulan. Okay, so sifat kebuatan tersebut menguasai aspek keagamaan. Ya, yeah. pembesar ni uh, Kalau dulu pembesar ke ketua ke Pemimpin ke raja ke Dia mesti uh, ada pengaruh si Aspek agamaan okay, That's why kalau dulu raja dia Islam Rakyat dia pun yeah. dia Islam Kalau raja dia Hindu, rakyat dia pun Hindu uh, Okay uh, Ni last lah, kita dah ada terlebih masa ni kan no. <laughs> Okay, senarai berikut Merupakan sistem tulisan tabaduk awam manusia Okay, hieroglyph, cuneiform Dan juga ideogram. So, apakah peranan A, dia? A, uh, A. Banyak A eh menyimpan rekod. Alright, so rasanya hmm. itu saja. Eh, sikit lagi lah. Maksudnya hmm. <laughs> last was. tu last. Tidak bukan tembok tu sebut dibina oh. ah, Ni bandar Anyang Dilengkapi dengan tembok Kenapa tembok tu dibina eh Saya rasa A A lagi okay. A. Yang lain Yang lain hmm. Mana? D eh Ya, yeah, D. jawapan dia D. kali ni tak menyebelahi Irfan ya. Yeah? Dia, dia, boleh je. Miss bina pintu ke, bina pagar yeah, ke. Ya, tapi dia kata yang ni bandar Anyang ni dilengkapi dengan tembok. Kalau tembok oh, nak kawal banjir. Tu banjir. Tidaklah begini Tapi dia punya tembok ni Kita kena tengok eh Bukan ni bukan Ini bukannya Berdasarkan logik tau Kita kena tahu Kenapa dia bina waktu tu Dan apa fakta sejarah dia Untuk menghalang musuh Daripada masuk Kawasan diorang Untuk menghalang Pencerobohan musuh Bukan banjir Okay Terima kasih Alright So itu sahaja Dekat YouTube Kita akan end live